Hello, salam sejahtera semua. Saya Cikgu E. Hari ini, saya akan menunjukkan cara install Brisbane Sage UBS Accounting Education versi 9.5. Langkah pertama, anda perlu download file UBS dari internet atau copy dari CD yang anda telah beli. Ini adalah file unzip yang telah saya copy dari CD saya. Selepas itu, unzipkan file tersebut dan anda akan nampak file baru yang akan muncul di desktop anda seperti ini. Langkah kedua, klik pada file baru ini dan anda boleh pilih sama ada nak install secara manual atau anda boleh klik pada autorun. Autorun adalah cara yang paling mudah bagi sesiapa yang kurang mahir membuat installation. So, tengok baik-baik dan saya akan menunjukkan cara install Brisbane UBS sekarang. So, kita klik butang autorun. Di sini, satu paparan setup dan installation CD akan muncul dan anda klik pada installation. Di sini ada tiga option iaitu accounting, inventory dan billing dan payroll. So kita pilih accounting. Lepas tu, welcome to the Sage UBS 9 accounting 9.5. Lepas tu anda klik next. And then ini adalah license agreement terdapat dalam software ini. Okay, jadi anda klik I accept the term in the license agreement, then click next. Di sini anda boleh terus klik next, dia akan simpan di drive C. Atau anda kalau nak pilih letak di folder lain, anda boleh klik browse, pilih mana tempat yang anda nak letak. Okay, so di sini saya pilih C. So next, lepas tu kita hanya terus klik install dan boleh mula installation. Dan tunggu sampai dia run sampai habis. Okay, and then kita klik finish. Lepas tu klik exit. Tutup. Satu Sage UBS accounting icon akan dipapar di desktop anda. Tanya. Anda telah berjaya install Brisbane UBS Accounting. Sekian sahaja. Terima kasih. Jumpa lagi pada video saya yang seterusnya. Bye.